sistem kehidupan luar bandar yang sejahtera merangkumi manfaat kepada anak muda, wanita dan usahawan. Oleh itu, belanjawan yang adil penting bagi memastikan pembangunan yang setara bagi mengurangkan kesenjangan antara bandar dan luar bandar. Saya merujuk kepada B22 butiran 030300 Jabatan Kemajuan Orang Asli, JAKUA. Saya sering membangkitkan di dalam Dewan Yang Mulia ini kepentingan untuk menjaga kebajikan dan kesejahteraan orang asli termasuklah berkaitan dengan infrastruktur asas. Sehingga kini, di Bentong masih ada kampung orang asli yang tiada akses terhadap bekalan air bersih seperti di kampung orang asli Sungai Gabung, kampung orang asli Ulu Parih serta kampung orang asli Sungai Dua Hulu. Masing-masing memerlukan pelaksanaan projek paip retikulasi bagi menyediakan air bersih dengan kos keseluruhan sebanyak RM4.6 juta. Ketiadaan bekalan air bersih menyukarkan penduduk untuk menjalani kehidupan seharian dan berisiko untuk menghadapi masalah kesihatan serta sukar menjaga kebersihan. Saya mohon agar pihak kementerian dapat mempertimbangkan untuk menjalankan projek paip retikulasi ini segera bagi menyelesaikan masalah penduduk orang asli ini. Seterusnya, saya merujuk kepada butiran 040100 Komuniti Desa. Setakat ini, bagaimanakah pihak kementerian menilai prestasi geran yang diberikan kepada JPKK bagi tujuan kesejahteraan kampung? Apakah nilai geran yang diberikan mencukupi dan apakah ada sasaran tertentu mengikut potensi kampung? Misalnya, ada kampung yang berpotensi dibangunkan sebagai hub pertanian, ada kampung yang berpotensi dibangunkan sebagai hub pelancongan dan sebagainya. Perdana Menteri juga ada mengumumkan berkenaan program 1 KSU 1 Kampung untuk jadikan kampung angkat bagi tujuan memperkasakan komuniti desa ini. Apakah perkembangan terkini program ini? Berapa kampung angkat yang terlibat dan apakah perancangan yang dirangka setakat ini? Saya juga ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan tahniah kepada Kampung Tok Muda Haji Muhammad di Karak yang telah berjaya mendapat 3 tempat teratas di peringkat negeri Pahang dalam Anugerah Ekspresi Desa Madani 2024. Saya difahamkan terdapat 118 kampung dari 12 negeri bersaing untuk menjadi johan kampung terbaik di setiap negeri. Daripada jumlah itu, sebanyak 47 kampung telah berjaya. Ini adalah inisiatif yang baik bagi mendorong kampung-kampung ini untuk menjalankan pelbagai inovasi serta aktiviti yang boleh menjana pertumbuhan ekonomi setempat serta membina ekosistem kampung sejahtera. Persoalan saya, apakah perancangan kementerian untuk mendukung kampung-kampung ini untuk berjaya terus menerokai potensi mereka sama ada dalam bentuk pertambahan geran atau projek ekonomi atau keutamaan peruntukan untuk menyediakan infrastruktur asas yang lengkap di kampung-kampung terpilih. Bagi kampung-kampung yang tidak berjaya, bagaimana pihak kementerian dapat membantu mereka untuk turut memajukan kampung dari sosioekonomi dan membimbing mereka untuk menjalankan apa-apa bentuk inovasi yang bermanfaat. Seterusnya, saya merujuk butiran 040200 Institut Kemajuan Desa, INFRAM. Jika kita lihat peranan institut ini dalam menyediakan penyelidikan serta latihan untuk pembangunan kawasan luar bandar, setakat ini apakah kajian-kajian telah dikeluarkan yang dapat memanfaatkan masyarakat desa? Apakah terdapat kajian terperinci terhadap pemasaran penduduk, pemetaan terhadap keperluan-keperluan infra serta pelan strategik jangka pendek serta jangka panjang bagi satu-satu kawasan luar bandar? Dari sudut latihan pula, berapa ramaikah golongan sasar seperti belia, wanita, pemimpin desa, usahawan, orang asli yang telah mendapat manfaat daripada latihan yang disediakan dan sejauh manakah keberkesanannya? Seterusnya, saya ingin merujuk kepada butiran 020100 Prasarana dan 050400 Kos Operasi dan Penyelenggaraan Lampu Jalan Kampung. Saya mohon agar pemasangan tiang lampu jalan serta penyelenggaraan lampu jalan kampung dapat disalurkan ke kampung-kampung yang telah dikenal pasti di Bentong, iaitu seperti Kampung Janda Baik, Kampung Kuala Repas, Kampung Jambu Rias, Lengkong dan Kampung Cinta Manis. Terdapat juga kampung-kampung yang memerlukan naik taraf dan penyelenggaraan longkang bagi memastikan saliran air yang baik serta mengelakkan kejadian banjir kilat serta seperti Kampung Karak Setia, Kampung Baris, Kampung Hayat serta Kampung Sungai Kemahal. Ini semua adalah infrastruktur asas yang diperlukan bagi memastikan keselamatan dan kesejahteraan kampung khususnya daripada bencana. Saya juga ingin mengambil perhatian Dewan terhadap butiran 050300 Pusat Komuniti Desa. Jika kita lihat jumlah pusat komuniti desa yang terkini terdapat 191 PKD seluruh negara
20 daripadanya adalah di negeri Pahang dan hanya satu PKD di Bentong iaitu Pusat Komuniti Desa Syafi'i yang terletak di Mukim Pelangai. Berapakah jumlah peruntukan yang diberikan kepada setiap PKD dan apakah ada pertimbangan yang jelas tentang jumlah PKD yang diwujudkan bagi setiap parlimen? Apakah mengikut jumlah populasi atau kemudahan sedia? Saya berpendapat bahawa Bentong memerlukan sekurang-kurangnya satu lagi pusat komuniti desa yang boleh beroperasi berdekatan dengan Mukim Bentong dan Mukim Sabah ini bagi memudahkan penduduk kampung sekitar untuk turut mendapat manfaat daripada aktiviti-aktiviti yang dijalankan oleh PKD. PKD sedia ada di Mukim Pelangai ini sekarang ini terlalu jauh daripada kawasan penduduk dari mukim-mukim yang lain. Yang terakhir, Tan Sri Pengerusi, saya ingin menyentuh B22-030000 iaitu pengupayaan ekonomi luar bandar. Saya juga turut bersama dengan Jelebu di mana saya menyokong bahawa perlu meletakkan hal ehwal FEDA ini sepenuhnya di bawah tanggungjawab KKDW. Kerana kalau kita lihat pelbagai isu FEDA yang perlu ditangani secara menyeluruh oleh kementerian yang bertanggungjawab. Ia membabitkan isu-isu penaik taraf jalan, lampu jalan, kemudahan-kemudahan asas seperti dewan, padang sukan serta keadaan longkang yang perlu diselenggara bagi mengelakkan banjir kilat dan sebagainya dan isu-isu yang lain. Sekian, terima kasih dari Bentong. Baik, terima kasih.